Dapur minyak ni. Dalam ni lagi, baru dia jilat. Dalam ni? Dalam kau? Sikit lagi mu, sikit lagi mu. Sikit lagi mu. Boleh saik lah? Tak boleh. Biar sendiri lah. Haa, budak tu dah gerak. Memang saik lah kot. Ambil tu. Ya, dia sendiri lah. Dia dah, dia tahu lah anak lah. Tak apa bu, ada, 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 ada. Haa, dah! Satu. Lagi. Ada lagi ni. Bau sekok. Dia ada kuku dekat ni kau. Ada kuku dia. Ni jumit. Hilang orang. Lagi bau. Jangan pegang, takut tadi dia. Dia tak mau kan nak lah. Oh, dia nak ni. Dia nak buang tu lah sekarang apa? Dia nak alik dia. Benda tu buat tu dah sampul punya eh. Macam kita lah. Sampul. Kalau kita ada sedut ayak-ayak dalam mulut lah. Dia dah tengok lah sayang. First time tengok. Cik anak dia tu. Alikkan bu. Cepat bu. Dia lagi nak pulang. Putih hitam. Mau tak sedut mulut dia. Dah tu dia buang tu dalam dia. Oh, dia gila tengok hidung dia. Si abang dah keluar. Gila ke abang? Abang Long. Nak selong. Teh, kau dapat adik teh. Dia yang saya tidur miau-miau tadi. Nak beritahu mak dia mana. Teh, kenapa ada adik kan? Kenapa adik kan? Ha. Dia nak kaya ni jap. Tak lagi. Dia orang pelik tengok. Ni. Kalau kakak teh jap. Kadang-kadang nanti dia mak dia marah lah dia je. Teh kan boleh je. Dia orang pelik tengok. Cepat bu. Oh, tali pusat dia. Oh, Oh. Oh, ini.